أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha. Anta waliyyuha wa mawlaha. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair amma ba'du. Insyaallah hari ini kita tadabbur surah baru. surah Al-Fajru Surah Al-Fajru Surah ini Namanya adalah Al-Fajru Dan tidak ada nama lain ha? Ulama' bersepakat bahawa Satu-satunya nama surah ini ialah Al-Fajru Dan surah ini adalah surah Makiah Surah Makiah Uh, iaitu turun ketika ataupun sebelum Nabi berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah dan uh, ayatnya 30 ayat ayatnya 30 dan ada pengatakan 32 berbeza pendapat aa uh, ada uh, tidak ada sebab ah uh, asbabun nuzul sebab turun surah ni ataupun sebab turun ayat dalam surah ni tidak ada cuma ada ulama ataupun ahli tafsir menyebut bahawa surah ni turun ketika dalam keadaan nabi tengah tengah betul-betul tertekan dengan uh, kepungan orang-orang musyrikin di Mekah celaan orang-orang musyrikin dan juga halangan orang musyrikin terhadap dakwah Nabi SAW. Maka sebab itulah Allah bersumpah ataupun Allah mulakan surah ini dengan wal fajri dengan fajar demi waktu fajar apa kaitannya dalam keadaan nabi betul-betul tertekan dalam keadaan nabi betul-betul kesempitan dan sahabat pun betul-betul tertekan ramai sahabat yang diseksa yang ditangkap di dan ada yang dibunuh jadi ketika itu turun uh, ayat wal fajri demi waktu fajar. Iaitu seolah Allah nak bagi tahu keadaan tertekan sekarang, keadaan yang kelam sekarang adalah sementara sahaja. Seumpama waktu malam dan tidak ada malam yang berterusan sampai bila-bila tetapi setiap malam pasti akan berakhir kegelapannya dan akan muncul al-fajru waktu fajar jadi ayat ini secara tak langsung bagi motivasi kepada Nabi Bagi tasliah ataupun hiburan kepada Nabi dan para sahabat Fajar akan muncul tidak berapa lama lagi Dan kalau ikut perjalanan sirah Nabi memang betul Tak berapa lama selepas itu Allah perintahkan Nabi dan para sahabat berhijrah ke Madinah Itu adalah permulaan kepada Fajar Bagi Nabi dan para sahabat Sehinggalah akhirnya Nabi berjaya kembali ke kota Mekah dan merampas dan menguasai kota Mekah dan Madinah sekaligus itu seumpama adalah waktu fajar bagi nabi bagi sahabat dan bahkan bagi orang-orang yang beriman jadi bagi orang yang beriman bila baca ayat ni bermula dengan wal fajri Allah bersumpah dengan fajri itu sebenarnya itu juga adalah syifa syifa yang boleh merawat hati-hati orang yang beriman yang sedang bersedih yang sedang menghadapi masalah. Setiap masalah, setiap kesedihan tidak akan berpanjangan sebagaimana waktu malam akan berakhir dengan waktu fajar. Okey. Allah bersumpah dengan waktu fajar. Kita tengok tadabbur. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wal fajri demi waktu fajar fajar ni asal dari segi makna bahasa dia fajar fajar makna dia terpancar terpancar Sebagaimana kisah Nabi Musa bila Nabi Musa mengetukkan tongkatnya ke batu fakul nadribo bi asakal hajar Allah kata kepada Musa pukullah batukam tongkat kamu ke batu from fajarat maka terpancarlah minhu isnata ashrata ayna terpancarlah 12 mata air jadi infajara daripada fajara Maksudnya terpancar maka sebab itulah Waktu subuh itu juga dipanggil waktu fajar. Sebab dia daripada kegelapan malam terpancarlah cahaya. Jadi terpancar cahaya daripada kegelapan dipanggil fajar sebagaimana air terpancar. Okey. Kemudian kenapa Allah bersumpah dengan fajar? Dan kita tahu banyak ayat-ayat surah-surah yang Allah bersumpah dengan makhluknya. Sebelum surah ni, surah Al-Lail Wal-Layli Izzah Yang Dan selepas tu surah Al-Syams Wal-Syamsi Wal-Duhaha Banyak lagi Wal-Asri Wal Jadi banyak Allah bersumpah dengan makhluknya Maka Benda yang paling asas Bila Allah bersumpah dengan makhluknya Yang paling asas ialah Allah nak menegaskan bahawa Makhluk yang diciptanya satu perkara yang sangat besar yang menunjukkan kehebatan kekuasaan Allah. Yang kedua, ia menunjukkan rahmat dan kasih sayang Allah kepada hamba-Nya. Dan yang ketiga menunjukkan bahawa Allah tu sangat mampu, sangat berkuasa untuk mencipta semula manusia walaupun manusia telah mati dan hancur. Jadi tidak ada satu pun makhluk yang Allah cipta sia-sia. Ha? Walaupun sebesar kuman, walaupun sebesar nyamuk, semuanya ada hikmah. Paling-paling kurang ia menunjukkan kehebatan Allah. Kalau kita tak nampak rahmat Allah, apa hikmahnya? Paling-paling kurang ia menunjukkan kehebatan Allah. Okey, Al Fajri apa kehebatan Allah? Bila sebut kehebatan Allah Makna manusia tak mampu? Bila manusia tak mampu itulah hebatnya Tuhan. Tapi kalau manusia mampu buat macam Tuhan buat, Allah tak hebat. Sebab itulah manusia tak hebat sebab tidak ada satu pun yang manusia buat orang lain tak boleh buat. Ada je orang lain buat, boleh ikut ke ataupun mungkin kita tak tahu di hujung dunia sana dah lama orang buat, kita baru nak buat. Okey, jadi kehebatan Allah pada waktu fajar apa dia? Daripada kegelapan malam satu dunia ni, Allah boleh pancarkan satu cahaya yang boleh menerangi satu dunia juga dengan hanya satu cahaya dengan hanya sebiji matahari. Ha? Kehebatan Allah, Allah boleh menerangkan tempat yang semuanya gelap menjadi semuanya terang dan jelas dengan hanya satu pancaran. Ha? Okey, kemudian itu kebesaran Allah. Uh, rahmat Allah. Rahmat Allah di waktu fajar, apa dia? dia yeah, sebab itulah al-Quran ni nanti dia akan sebut ayat yang kelima ni Quran ni bercakap dengan orang yang berakal ah ha? Quran bercakap orang yang ada hati orang yang hatinya bersih barulah ayat-ayat al-Quran akan menyerap masuk dalam jiwa dalam hati manusia dan akan ternampak dalam bentuk akhlak dan akan nampak di hati di mata orang lain bila tu bila Quran tu terus masuk ke hati sebab Quran cakap dengan akal ataupun hati manusia. Bukan bercakap dengan telinga, bukan bercakap dengan mata. Allah sebut dalam surah Asy-Syu'ara. Uh, ayat 192 nazala bihi ar-ruhul amin. Ala qalbika litakuna Betul suara 192 193 Nazala Nazala Allah kata apa nazala bihi ar-ruhul amin Uh, Quran itu bihi itu dengan Al-Quran diturunkan oleh Ar-Ruhul Amin oleh malaikat yang bersifat Al-Amin amanah. Ke mana Jibril menurunkan Al-Quran? Ala qalbika kepada hati engkau ataupun akal engkau. Jadi daripada awal lagi Allah mengatakan Quran ini diturunkan untuk orang yang ada hati, untuk orang yang berakal. Maka bila turun ke hati, apa akan jadi? Bila Quran difahami dan dihayati apa akan jadi? Litakuna minal munzirin. Supaya engkau dengan Al-Quran itu engkau menjadi salah seorang daripada munzir, pemberi peringatan. Jadi kalau kita baca Quran, kita pun tak faham dan kita pun tak akan tahu apa hak apa apa yang batil dan jauh sekali daripada kita mengingatkan orang. Maka sebenar Quran kita belum berakal. Quran belum bercakap dengan kita ha? Quran hanya bermain di bibir Ataupun bermain di telinga Ok, jadi Bila Quran bercakap dengan orang beraka Kita kena berfikir Kenapa, apa rahmat Allah pada waktu fajar Apa rahmat Allah di waktu fajar Rahmat Allah di waktu fajar ialah Dengan ada waktu fajar tu Jiwa kita akan menjadi tenang daripada kegelapan orang duduk dalam gelap tiba-tiba dapat cahaya tenang dan juga menunjukkan bahawa kita masih di dihidupkan oleh Allah diberi peluang untuk terus bernafas untuk terus menghadapi meng, apa ni merasai nikmat kehidupan sebab berapa ramai yang tidur kemudian tak dapat nampak waktu fajar sebab apa mereka mati di waktu tidur ha ataupun mati di waktu malam jadi fajar adalah memberi nafas baru kepada orang yang dalam kegelapan. Dan fajar juga fajar juga khusus kepada orang beriman adalah sebagai penanda aras bagi orang beriman. Iaitu menandakan masuknya waktu solat yang pertama di waktu siang hari. Iaitu solat fajar. Jadi solat fajar itu adalah nikmat yang Antara nikmat yang terbesar ya Allah anugerah kepada orang beriman. Orang kafir dapat waktu fajar tapi dia tak dapat nikmat salat fajar sebab dia tak beriman. Apa kelebihan salat fajar? Yang Nabi kata, "Man salla al-bardaini dakhala al-jannah." Siapa salat di dua waktu sejuk dijamin masuk syurga. Dua waktu sejuk ialah salat fajar dan salat asar. Jadi tanda-tanda ahli syurga ialah dia bangun waktu fajar dan solat fajar Dan juga Waktu fajar ada solat sunat Allah jadikan Solat sunat yang terbaik Solat sunat yang terbaik Selepas solat lima waktu Dan selepas solat malam Ialah solat sunat fajar Itu Nabi kata Raka'an al fajri Khairu minad dunya wa mafiha Dua raka'an Solat sunat fajar lebih baik pada dunia dan segala isinya. Salat sunat zuhur tak ada kelebihan sampai begitu. Salat sunat selepas zuhur pun sama, selepas maghrib pun sama, salat witir pun tidak ada kelebihan seperti itu. Jadi, kelebihan fajar, salat fajar, uh, salat fajar sendiri yang menjadi penyebab manusia akan masuk syurga. Yang kedua, salat sunat fajar yang lebih baik daripada dunia dan segala isi. Berapa ramai manusia tertipu dengan dunia? Ha, tertipu dengan dunia keluar pagi cari dunia tapi tak dapat kecuali se sekelumit dunia dapat 100 200 setiap hari tertipu dengan dunia akhirnya terlepas yang lebih baik daripada dunia dan segala isinya iaitu solat sunat fajar dan nabi juga sebut siapa yang solat fajar berjemaah ini kelebihan ketiga fajar kelebihan ketiga fajar ialah Nabi kata siapa yang salat subuh berjemaah di masjid maka seolah-olah dia mendirikan sepanjang malam. Subhanallah nikmat fajar. Nikmat fajar bila dilaksanakan dengan betul dan mengikut sunnah Nabi. Siapa salat fajar subuh berjemaah maka seolah dia mendirikan salat malam sepanjang malam walaupun dia tidur sepanjang malam. Lepas Isya terus dia tidur. Bangun-bangun sedar azan subuh. Lepas azan dia ambil wuduk pergi masjid sempat salat subuh berjemaah. Jadi dia akan dapat pahala salat subuh berjemaah. Dan dia dapat juga pahala salat sepanjang malam. Daripada lepas Isya sampai ke subuh. Berapa jam? Kita tak mampu nak bangun malam. Ha? Sepanjang malam. Separuh malam pun tak mampu. Satu per tiga malam pun tak mampu. Tiba-tiba dengan kita hanya tidur, kita diberi pahala solat sepanjang malam. Maka pastikan kita solat subuh berjemaah selepas PKP. Okey. Dan uh, fajar juga ada juga kaitan dengan ibadat satu lagi. Apa dia? Tadi saya kaitkan fajar tu dengan solat kan. Ada satu lagi ibadat utama yang berkait dengan waktu fajar. Apa ibadat tu? Hmm? Apa dah? Ah uh, puasa. Puasa. Apa kaitan puasa dengan fajar? Bila masuk je waktu fajar, maka bermulalah puasa. Ha, bermulalah puasa. Jadi waktu fajar penanda bahawa tak boleh makan, tak boleh minum. Ha? dan yang apa ni yang istighfar tu malam. Kita akan sebut bahagian malam pula. Okay? Dan ada satu lagi cuma dia tak berkait secara langsung dengan fajar. Waktu fajar ni bila? Bila terbit fajar dan selepas terbit fajar waktu subuh ni, waktu fajar bila berakhir? Dia mula terbit fajar sampai terbit matahari. Ha, terbit matahari antara fajar dengan terbit matahari lebih kurang 1 jam 30 minit 1 jam setengah dia bergantung pada kawasan bergantung pada waktu kadang-kadang tak sampai 1 jam setengah daripada terbit fajar sampai terbit matahari ini waktu fajar ini terbit matahari jadi apa kelebihan satu lagi? Dia tak berkait langsung dengan fajar tapi secara tak langsung. Iaitu selepas terbit fajar, terbit matahari, kemudian lepas 10 minit ataupun 15 minit kamu solat dua rakaat. Ah ha, selepas terbit matahari, lebih kurang 10 ataupun 15 minit kamu solat dua rakaat. Apa kelebihannya? ha? Apa kelebihannya? Aa, seumpama dia melakukan haji dan umrah yang sempurna, sempurna, sempurna. Tapi bagi lelaki dia kena salat fajar di masjid. Kemudian menunggu sampai terbit matahari. Lepas terbit matahari 10 minit atau 15 minit dia salat dua di rakaat. macam dia buat haji dan umrah yang makbul yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi wanita pun bagi wanita pun ulama mengatakan cukup wanita solat fajar di rumah. Kemudian lepas solat fajar di rumah, dia tunggu di atas jadah, dia berzikir, dia baca Quran, dia dengar ceramah sampai terbit fajar, lepas 10 minit, 15 minit dia solat dua rakaat. Maka insya-Allah kata ulama dia juga akan dapat pahala melakukan haji dan umrah yang makbul yang tamah yang sempurna. Insya-Allah, ha? Baru satu ayat kita dah rasa Kehebatan Allah, kebesaran Allah Dan rahman Allah Kasih sayang Allah kepada kita Dan kita rasa Hidup ni sebenar tak perlu bersedih Hidup ni sebenar tak perlu Stres Sebab apa? Tidak ada malam yang ber, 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 Tidak berakhir dengan waktu fajar Bila malam Mesti di hujung tu ada fajar Jadi bila susah, bila sedih Yakinlah ada fajar menanti kita. Satu, satu masa kita akan gembira dengan masalah kita diselesaikan oleh Allah Subhanahu Wataala. Okey. Kemudian Allah bersumpah lagi yang kedua walaya ashr dan malam malam-malam yang ashrin sepuluh Malam-malamnya sepuluh. Apa maksud malam yang sepuluh? Malam apa ni? Ada tiga pendapat lah. Ha? Malam yang sepuluh ni ada tiga pendapat. Pendapat pertama, sepuluh awal Zulhijjah. Bermula satu Zulhijjah sampai sepuluh Zulhijjah. Apa kelebihannya? Nabi sebut dalam satu hadis sahih. Ma min ayyamin al-amalu salih fi hinna ahabbu ilallah ahabbu ila Allah min hadhil ayyam. Ha? pun bertanya, walal jihad fi sabilillah. Nabi kata, walal jihad fi sabilillah. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi summa lam yarja. Nabi kata tidak ada hari-hari yang amal solehnya adalah lebih Allah cinta. Melainkan amal soleh pada hari-hari ini iaitu hari 10 Zulhijjah bermula 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah amalannya adalah terbaik sepanjang tahun amalannya adalah Allah paling suka sahabat bertanya walaupun pergi berjihad adakah amalan di 10 awal Zulhijjah lebih baik daripada berjihad nabi kata ya kecuali kecuali dia keluar berjihad dengan jiwanya dengan hartanya kemudian dia mati syahid dia tak pulang ha itu lebih dia lah... daripada amalan 10 Zulhajah... tapi kalau dia pergi berjihad bawa harta apa semua dan lepas ber, berjihad dia balik dengan selamat maka amalan di 10 awal Zulhajah... lebih baik daripada jihadnya itu hadis sahih eh? pendapat kedua walaylan asyri ialah 10 akhir Ramadan 10 akhir Ramadan apa dalilnya Dalilnya surah Al-Qadru Lailatul Qadri khairun min alfi syahri. Malam Al-Qadar lebih baik daripada seribu bulan. Jadi Allah sebut dalam ayat ini malam ah, eh? layalin malam. Layalin tu jamak kepada lailun. Lailatun. Kalau satu lailatun, kalau banyak jamak layalin. Jadi Allah sebut malam, Allah tak sebut hari. Kalau hari apa dia? Hari yaumun kalau jamak ayam. Jadi ulama ataupun pendapat yang mengatakan walayalin asyri ialah 10 malam ar akhir Ramadan, hujah mereka beda. Pertama Allah guna perkataan malam. Jadi kalau sebut malam yang ter yang terbaik ialah 10 malam akhir Ramadan sebab pada 10 malam tu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan iaitu malam al-Qadar. Ada pendapat ketiga 10 awal Muharram. Jadi pendapat jumhur ulama, majoriti ulama, walaya lan asri ialah 10 awal Zulhijjah. Ha, 10 awal Zulhijjah itu majoriti ulama. Tapi Syeikh Salah Usaimin... dia kata bagi dia pendapat yang paling tepat ...sepuluh malam eh, 10 malam ialah 10 akhir Ramadan itu pendapat dia paling tepat kenapa sebab Allah guna malam kalau 10 awal Zulhijah sepatutnya Allah guna Ayam hari dan malam tu juga ada lailatul qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan tapi bagi yang mengatakan walailan asri 10 awal Zulhijah dia kata kenapa Allah guna malam sedangkan dalam hadis nabi guna hari tidak ada amalan yang pada hari-hari Nabi tak guna malam. Dalam al-Quran ni malam. Ulama menjawab, maksud 10 hari awal Zulhijjah, tapi Allah guna malam sebab setiap hari bermula daripada malam. Setiap hari bermula daripada malam iaitu bermula Maghrib. Maka sebab tu Allah guna malam. Maksudnya ialah hari. Okey. Tak penting ya yang mana lebih betul. Yang penting apa dia? Ada satu lagi pendapat keempat. Dia kata pendapat keempat ni dia ambil jalan tengah. Kalau hari yang terbaik 10 awal Zulhijjah. Kalau siang hari. Kalau malam pula yang terbaik 10 akhir Ramadan. Makna dia ambil dua-dua pendapat. Dan sebenarnya pendapat yang paling-paling baik ialah 10 akhir Ramadan pun dia beriktikaf, dia beramal soleh, dia ke amal soleh dan 10 awal Zulhijjah pun dia fokus dia pulun habis-habis. Ini yang terbaik sekali. Ramai orang ambil pendapat pertama tapi dia tak fokus amalan 10 Awal Zulhijah. Ramai orang fokus 10 akhir Ramadan tapi 10 akhir Ramadan dia tak ada pun. Ha? Jadi bila Allah bersumpah makna ini adalah yang besar ah, ha? bukan kecil ah. Ha? Jadi insya-Allah 10 Awal Zulhijah dah lepas. 10 akhir Ramadan pun lepas. Jadi bersedialah kalau dipanjangkan umur untuk kita berlomba untuk merebut 10 akhir Ramadan dan juga 10 awal Zulhijjah. Okey, yang ketiga, washafi dan washafi demi syafi' apa dah? Genap. Wal watri dan ganjil. Syafi' ini sebenarnya makna dia genap. Sebab itulah uh, syafaat yang syafaat daripada Nabi di, di hari akhirat. Syafaat ini daripada perkataan syafi. Syafaun. Apa kaitan? Syafaat makna dia genap. Apa kaitan dengan syafaat? Manusia bila di akhirat besok, manusia di akhirat besok berseorangan. Anak, isteri, suami, mak, bapak semua cabut lari. Jadi dia sorang-sorang je. Bila sorang tu dia panggil ganjil. Maka akhirnya masing-masing cari nabi nabi Ibrahim, cari nabi Musa, cari nabi Isa, cari nabi Nuh semua tak boleh memberi syafaat. Dan last sekali jumpa Nabi Muhammad, Nabi Muhammad saja boleh memberi syafaat. Bila nabi boleh bagi syafaat daripada kita berseorangan, kita witir, akhirnya kita menjadi genap. Jadi sebab tu syafaat dipanggil syafaat sebab dia menggenapkan keadaan kita yang ketika di pada masa berseorangan. Okey. Jadi demi genap dan witir. Apa maksud ni? Apa yang Allah nak bersumpah ni? Dia dalam tafsir disebut ada 20 pendapat. was syafa'in wal watri. 20 pendapat. Tapi pendapat yang paling paling masyhur, ha? paling masyhur Dua lah ha? Satu Wasyafi'i makhluk Makhluk Wal watri pun makhluk juga Sebab ada yang Allah cipta makhluk berpasangan Syafi'i Dan ada, ada yang Allah cipta makhluk berseorangan Ada yang duduk sorang-sorang je ya? Ha? Sampai ke mati dia tak kahwin ha? Itu pendapat pertama lah Jadi wasyafi'i wal watri dua-dua makhluk Makhluk yang genap Berpasangan Dan makhluk yang ber, berseorangan Pendapat yang kedua, ini pendapat yang paling paling masyhur iaitu wasyafa'i ialah makhluk wal watri ialah tuhan. Jadi lemahnya makhluk mesti ada pasangan. Kita nak pada isteri, isteri perempuan nak pada suami, suami suami isteri pula nak kepada anak mesti berpasangan. Itulah asy Bila nak pada pasangan, itu adalah makhluk. Adapun al-watru, watru adalah Tuhan. Sebab Tuhan adalah kuat, Tuhan adalah hebat. Tuhan tak perlukan isteri, Tuhan tak perlukan anak. Maka dalam satu hadis, inna Allah inna Allah witrun. Allah adalah ganjil. Ha, berdasarkan hadis ni ulama mengatakan al-watru dalam hadis ni dalam ayat ni ialah Allah. Inna allaha witrun yuhibbu Yuhibbu al -witra. Jadi Allah adalah ganjil Dan Allah suka yang ganjil ha? Apa dia yang, yang Antara yang Yang ganjil yang Allah suka ha, Contoh macam Hari tujuh Kalau berzikir tiga puluh tiga kan ha? Ada zikir kena baca tujuh kali Bukan lapan kali Okey jadi Allah bersumpah dengan yang ke berapa ni? Satu, dua, tiga, empat. Wa syafi'i demi makhluk yang genap, yang berpasangan dan demi Tuhan yang ganjil. Okey. Dalam ayat ni, al-watri, waw berbaris atas. Makna dia ganjil, tapi kita biasa baca baris bawah, witir kan? Salat witir, salat ganjil lah. Jadi yang mana satu betul? Hadis ni mengatakan witron, baris bawah. Yuhibbul witra. Ha, ada dua kiraat. Ada dua bacaan. Dua-dua ha? betul. Satu bacaan, waw, bari atas. Satu lagi bacaan, waw, baris bawah. Dua-dua betul. Dan dua-dua maknanya sama, iaitu ganjil. Jadi kalau saya baca, wa syifa'i wal witri, betul. Ha? Betul. Cuma kalau kita nak baca bahas, uh, bacaan yang tak pernah dia dengar oleh makmum kita kena bagi tahu dia kalau tak jadi isu nanti kita baca wasyafa'in wal witri makmum kat belakang tegur wal watri kita baca lagi witri dia pun tegur kita tahu betul tapi dia tak tahu itu adalah bacaan ha jadi nak baca wasyafa'in wal witri betul wasyafa'in wal watri pun betul dan maknanya sama okey yang ke 1 2 3 4 Allah bersumpah lagi dengan yang kelima iaitu dan demi demi malam demi malam iza yasri asal dia yasri eh asal dia ada ya ni fa'il mudhari yasri mana berjalan bergerak tapi dibuang supaya Supaya apa? Hujung ayat semua berakhir dengan huruf yang sama. Ha? Ashrin Fajri Ashrin Watri Yasri Jadi apa makna ni? Allah bersumpah dengan yang kelima. Demi malam, apabila malam tu, Yasri berjalan je. Bila berjalan, maka dia akan berakhir. Ha? ha bila malam berjalan, dia akan berakhir. Jadi itu juga uh, gambaran bahawa tidak ada kesedihan, tidak ada masalah yang tidak akan berakhir. Sebagaimana waktu malam dia akan berjalan sampai satu masa keluar waktu fajar. Apabila ia berjalan ataupun bergerak. Cuba bayangkan kalau malam tu tak berakhir. Ha? Allah sebut dalam surah apa? Surah Al-Qasas ayat 71. Surah Al-Qasas ayat 71. Allah kata apa? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليلة سر مدن إلى يوم القيامة من Man ilahun gairu yati ha? yati kum bi diain ha cuba tadabbur ayat ni Allah nak kita berfikir ya ha? Allah nak kita berfikir sehingga kita rasa nikmat Allah begitu besar dan sehingga kita betul-betul bersyukur kepada Allah. Bila kita tak berfikir, kita tak akan bersyukur. Allah kata apa? Qul. Katakanlah wahai Muhammad, ara'aitum bagi tahu aku, ha, bagi tahu aku. Ara'aitum ni kalau kamu tahu maka bagi tahu aku. Apa dia? In ja'alallahu Sekiranya Allah menjadikan ke atas kamu malam Wallahi Allah nak kita berfikir Supaya kita rasa nikmat Allah Sekiranya Allah menjadikan ke, ke atas kamu malam Sarmadan Apa makna Sarmadan? Sarmadan ni berterusan Dia lebih kurang makna abadan Kalau Allah jadikan malam tu Tidak ada Iza Yasri ni Iza Yasri tak ada kalau ada izah yasri, dia berakhir. Tapi sarmadan, tidak ada izah yasri. Kalau Allah jadikan ke atas kamu malam itu sarmadan, tidak berjalan. Kekal macam tu berterusan. Sampai bila? Sampai hari kiamat. Maka Allah tanya. Allah tanya sambil mencabar. Man ilahun. Siapa Tuhan yang selain daripada Allah? Yaktikum. Yang boleh membawa datang pada kamu bidia'in. Dengan cahaya. Cahaya fajar. Siapa-siapa? Siapa dia? Afala tasmaun? Kamu tak dengar ke? Kamu tak dengar ke kehebatan Allah? Kamu tak berfikir ke kepada nikmat Allah? Jadi ya Allah tanya ni sebab ramai tak sedar, bangun pagi subuh tak solat, terus cari rezeki Allah, tapi tak sembah pemberi rezeki. Bangun pagi je jumpa cahaya rasa oh lega, dapat hidup balik, tapi membuka aurat. Jadi Allah kata kalau Allah jadikan malam sepanjang hayat sampai kiamat. Ada tak Tuhan lain yang boleh membawa cahaya supaya kamu dapat waktu fajar? Tak ada, tak ada. Maka bersyukurlah hanya kepada Allah. Okey, dan itu ke kehebatan Allah lah. Ha? Dan juga dalam sumpah walaili iza ada rahmat Allah. Rahmat Allah apa dia? Di waktu malam. Ha? Apa dia? Yang mana? Ah. Ha? Ha. Okey. Ha, uh, kalau kita tengok ayat selepas ni 72 ke? 72 siang kan? Ha? Betul kan? 72 hujung dia afala tu bersirun. Beza? Ha? Cuba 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 fokus. Yang atas ni Allah kata kalau Allah jadikan malam berpanjangan sampai kiamat Siapa yang boleh bawa datang cahaya selain daripada Allah? Kamu tak dengar ke? Tapi bila siang hari, bila Allah jadikan siang hari berpanjangan, siapa yang boleh membawa waktu malam selain daripada Allah? Kamu tak melihat ke? Perasan tak apa beza dia? Kenapa malam Allah kata kamu tak dengar ke? Siang Allah kata kamu tak tengok ke? Kenapa? Ha. Sebab kalau malam Allah kata afala sirur, kamu tak nampak ke? Kita jawab memang tak nampak sebab malam. Faham tak? Jadi tengok bahasa Al-Quran. Bila malam Allah kata tubsirul sebab memang tak nampak. Dengarlah. Malam kita boleh dengar tak? Ya. Yeah. Tapi bila siang pula, Allah tak kata tasma'u sebab apa? Cerah. Bila cerah, tu bersirun. Jadi bahasa Al-Quran tepat ah ha? bagi mereka yang berfikir. Okey, waktu nikmat. Nikmat. Tadi kita sebut nikmat waktu fajar kan? Solat subuhnya, solat sunat subuhnya, solat dua rekat, selepas terbit matahari, uh, solat subuh berjemaah. Okey, sekarang nikmat atau rahmat Allah di waktu malam kepada kita apa dia? Ah ha, yang biasa Allah sebut kan waj'alna al-laila libasa. Allah kata kami jadikan malam sebagai seumpama pakaian iaitu kamu boleh tidur, kamu boleh berat tanpa ada gangguan. Itu nikmat tu. Kalau Allah jadikan waktu tidur kita siang hari gegak gempita, riuh rendah, kita tak boleh berat, kita boleh mati cukup seminggu mati tak cukup tidur. Jadi nikmat waktu malam pertama kita tempat kita berehat, tempat kita tidur untuk mencari hilang penat dan mencari tenaga yang baru. Dan nikmat yang lebih besar daripada itu ialah nikmat yang lebih besar daripada itu ialah solat malam. Dan waktu itulah satu pertiga malam Allah turun ke ke langit dunia sehingga Allah bertanya Allah bertanya man yasal fa'utihi siapa yang minta aku akan beri. Man yad'uni astajiblah. Siapa yang berdoa, aku akan makbulkan. Man yastaghfiru aghfirullah. Siapa minta ampun, aku ampunkan dosa dia. Bila ni? Satu per tiga malam. Nah, ini. Waktu malam. Sebab itulah Nabi, nikmat yang paling besar bagi Nabi, ialah waktu malam. Sebab itu Nabi boleh solat malam sampai berdiri lama, sampai bengkak kaki. Sampai satu rekaat Nabi baca tiga surah panjang Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa Bila tu? Waktu malam Siang hari tak ada Tak ada hadis yang mengatakan Nabi salat begitu lama Siang hari tak ada Paling-paling lama Siang hari pun salat fajar Kan? Nabi baca Waktu salat fajar 60 hingga 100 ayat 60 hingga 100 ayat Salat fajar Tapi kalau salat malam Surah Baqarah Surah Ali Imran Surah An-Nisa Baru satu rakaat. Sebab apa? Nikmat bermunajat dengan Allah di waktu malam. Dan macam tadi juga sebab apa dia? Setelah solat malam di hujung waktu tu iaitu sahur, waktu sahur dekat-dekat subuh nikmat beristighfar kepada Allah. Wa kanu Allah kata apa? Ciri-ciri orang bertakwa. Ciri-ciri orang yang beriman, ciri-ciri ahli syurga kanu kanu qalilan min al-laili ma kemudian wabil bil ashari hum yastaghfirun ini surah az-zariyat saya ingat ayat 17 ke 18. Allah sebut ha? sebelum tu Allah sebut orang bertakwa bila masuk syurga dia dapat apa saja dia nak kemudian Allah beritahu apa yang mereka buat masa kat dunia ni sehingga mereka layak masuk syurga dan dapat apa saja yang mereka nak apa amalan mereka antara amalan ahli syurga masa kat dunia ialah kanu qalilan mereka ni sedikit sekali minal lail waktu malam sedikit apa bukan sedikit ibadat sedikit sekali waktu malam mereka mayahjaun mereka tidur. Jadi yang sikitnya tidur, yang banyaknya beribadat. Itu ciri-ciri ahli surga. Jadi kita rasa jauh lagi kan? Ha? Kita ni banyak tidur, banyak berehat dan sedikit sekali beribadat. Kemudian hebat lagi ahli surga dalam sepanjang malam sebahagian besar malam dia beribadat. Hebatnya lagi apa dah? Dah salat malam banyak masih di hujung waktu subuh mereka beristighfar kepada Allah. Masih rasa takut, takut-takut tahajud mereka tak sempurna. Takut-takut tahajud mereka tak khusyuk dan tak diterima oleh Allah. Maka mereka lengkapkan dengan istighfar. Ini nikmat waktu malam. Semoga Allah beri kekuatan pada kita untuk memiliki sifat-sifat ahli syurga. Yang sebahagian besar malam mereka beribadat dan mereka akhiri dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian yang kelima, jadi Allah bersumpah dengan lima benda, al-fajru, layalin, ashrin, Al-Syaf'i wal watri, empat wal laili. Lima. Kemudian Allah kesimpulkan halfi Adakah fi zalika pada demikian itu sumpah kesamun sumpah lizi hijrin bagi yang zi mempunyai bagi yang mempunyai hijrin akal akal Hijrin hajarah daripada hajarah makna dia mana'a ah. mana'a ah. kalau akal akala makna sebenarnya lebih kurang mana'a ah juga akal makna ikal kan ikat jadi apa maksud ayat ni ayat yang kelima ni Allah kata tidakkah pada demikian itu demikian apa ni ni Ya Allah bersumpah dengan fajar, dengan malam 10 ataupun hari yang ke-10 Zulhijjah dengan syafa'i dan watri kemudian dalam malam yang bergerak yang berjalan. Tidakkah itu sumpah kepada orang yang berakal? Ha ni Allah nak bagi Allah nak tempelak. Maknanya setiap yang Allah sumpah tu mesti ada hikmahnya, mesti ada pengajarannya tapi bukan untuk semua orang. Dia hanya untuk lizi hijrin Orang yang berakal je Siapa yang baca Al-Quran Wal-fajri walayalin asri Orang tanya kenapa Allah bersumpah Dengan fajri, saya tak tahu Dia bukan lizi hijrin Apa hikmahnya Wasyafa'i wal-watri, saya tak tahu Dia bukan lizi hijrin, dia tak berakal Sebab Allah kata Sumpah ni khas untuk orang berakal Kenapa Allah bersumpah dengan wal-asri Saya tak tahu saya tahu itu adalah surah-surah yang antara surah yang terpendek. Dia tidak berakal. Ha, sebab itu saya sebut dah tadi. Ulama' mengatakan, Quran ini betul-betul turun bercakap dengan orang yang berakal sahaja. Ha? Dan sebab itu juga banyak ayat Allah mengatakan, Siapa baca Quran tak faham, dia macam keldai. Keldai tak berakal. Siapa baca Quran tak faham, dia macam binatang ternak. Binatang ternak tak berakal. Jadi kadang-kadang, saya pun tak faham. Ha, masih baca Quran tapi tak faham walaupun Tuhan kata kedai walaupun Tuhan kata binatang ternak maknanya seolah mengesahkan dia tu betul-betul tak berakal kalau dia berakal dia berhenti sekejap tengok apa maksud dia ha? kalau tak tahu ha, bertanyalah pergilah belajar supaya dia tidak termasuk orang yang tidak dalam kumpulan orang yang tidak berakal kemudian Allah nak tegaskan sumpah ni sama ada dalam surah ni ke ataupun surah-surah lain Untuk orang berakal je Maka sebab itu Allah ayat suruhnya Allah bertanya Allah bertanya dan Allah suruh kita berakal Kita berfikir Sebab apa? Quran untuk orang yang berakal Maka Allah bertanya Alam tara Tidakkah? Ha, ini bercakap dengan orang berakal Kalau orang tak berakal dia akan baca sampai habis Dan sambung surah lain kalau orang berakal dia bertanya, apa yang Allah tanya ni? Tidakkah engkau berfikir? Berfikir ah, sesuai dengan Lizi hijrin. Berfikir kaifa, bagaimana? Bagaimana fa'ala? Telah lakukan Rabbuka Tuhan engkau Biad kepada Kaum Ad ha? Jadi Allah kata sumpah ni Khas untuk orang berakal Sebab itulah lepas tu Allah kata Okey sekarang gunakan akal kamu Untuk berfikir Apa? Kamu tak fikir ke bagaimana hebatnya tuhan di mana kehebatan allah bukan allah mematikan kaum ad tapi bagaimana cara ni kaifa kehebatan allah letak pada soalan kaifa ha bagaimana allah menghancurkan kaum ad kalau setakat kita tahu kaum ad telah dibinasakan macam mana cara allah binasa saya tak tahu tak berakal tak berakal Sebab Allah suruh kita berfikir bagaimana Bukan di mana kaum Adi binasakan Bukan bila binasakan Bagaimana cara Allah binasa Sebab bila kita tahu cara Allah binasa Baru kita tahu hebatnya Tuhan Tapi kalau setakat tahu tempat kaum Adi binasakan Kita tak akan rasa hebat Tuhan Ataupun kita tahu bila kaum Adi binasa Kita tak akan rasa kehebatan Allah Kalau soalan tentang bila, apa dia? mata? Mata ha, Kalau soalan tentang uh, Tempatnya Aina, di mana? Tapi soalan ni tak ada dalam Quran Bila kaum Adi ah Dibenasakan Ataupun Aina, di mana? Tak ada, tak ada soalan tu Sebab Allah nak kita ambil pengajaran Bila tahu tempat Tak ada pengajaran Bila tahu bila, tak ada pengajaran Tapi yang ada pengajaran ialah soalan kaifa bagaimana Allah binasakan okey ah uh, buku je 10 ada 5 minit lagi okey as uh, dan uh, Allah tanya sebenarnya jawapannya ada dalam berbagai-bagai ayat berbagai-bagai surah Ramai yang pergi tengok kaum Ad dibinasakan tapi bila kita tanya kamu tahu tak macam mana mereka dibinasakan saya tak tahu sedangkan Allah sebut dalam Quran detail bagaimana kaum Ad binasa dan dia pun baca ayat tu tapi dia tak faham tapi tempat dia pergi tempat dia tahu sebenarnya orang ni belum zi hijrin orang ni bukan ulul albab bukan ulu an nuhah dan Allah beritahu Kaum A yang dibinasa ni bukan orang yang biasa-biasa. Bukan orang yang kurus kering. Bukan orang yang lemah je tak. Yang Allah binasa ni adalah kaum yang hebat. Apa dia? Iram. Iram. Apa makna Iram? Iram. Ada dua. Satu. Uh, nama kabilah Yang kedua Nama tempat Nama kabilah Kabilah apa ni? Kabilah ad Dia Biasanya nama kabilah yang terkenal ni Biasanya Bagi orang Arab Asalnya nama orang Asalnya nama orang Samud nama orang Ad nama orang tapi akhirnya terkena dengan nama kabilah. Jadi pendapat mengatakan Iram ni nama kabilah. Dia mengatakan Iram adalah nama asal kabilah Ad. Ad tu asalnya nama orang. Nama asal kabilah apa dah? Iram. Hmm? Uh, dan ada juga pendapat mengatakan Iram ni. Salah satu nama kabilah. Yang ada dalam kalangan kaum Ad. Ad ni. Kabilah yang besar... Bangsa yang besar... Di bawah-bawah tu ada pecahan... Pecahan... Suku-suku dia... Jadi salah satu... Salah satu suku dia... Ialah Iram... Dan pendapat kedua... Iram ialah nama tempat... Okey... Tempat kaum Ad di mana? Tempat kaum Ad... Di mana? Tengok Allah tak sebut tempat... Allah tak sebut tempat... Sebab... Allah nak kita ambil pengajaran... Bukan tahu tempat... Tapi... Uh, Ikut sejarah tempat tu diketahui ya di mana? Ini kalau Saudi, ini Yamanah, ha? Yaman. Ada satu tempat nama dia Hadrah, Maut. Kan? Uh, Jafar tahu kan? Pernah pergi tempat ni? Tak pernah, ha? Jadi, Ad ah ni dia di selatan Tanah Arab selatan semenanjung tanah arab iaitu antara di kawasan Yaman ataupun tak jauh daripada Hadramaut katanya ada lagi kesan-kesan kaum 'ad yang dibinasakan oleh Allah Hadramaut ni di mana ha? tapi di Kuala Lumpur pun ada di mataam Hadramaut ha? Ha. ha kalau makan kat situ memang betul-betul maut ha Okey. Iram uh, balik pada sini sama ada nama kabilah ataupun tempat Zatil Imad apa mana Zatil Imad Zat mempunyai dia bersarak kalau perempuan kalau lelaki Zi ataupun Zu kalau Mu'anas Zati jadi Iram tu nama kabilah perkataan tu dipanggil Mu'anas sebab tu Zat Ah ha? Zati Al-Imad Imad apa dia? Biasa dengar tak? As-salatu imaduddin. Biasa dengar kan? Apa makna dia? Tiang. Tiang kan? Jadi, kaum iram ataupun kaum ad, zayatil imad mempunyai tiang. Apa maksud dia? Iaitu, mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi. Ah, Kehebatan kaum ad ialah, mereka mempunyai, mampu membina bangunan-bangunan yang tinggi dan kukuh. Jadi zatul imad makna mempunyai tiang. Itu adalah simbolik kepada mereka mampu membina bangunan yang tinggi dan kukuh. Iram Tengok ah, Allah nak beritahu. Kaum Ad yang Allah binasa ni hebatnya Allah yang Allah binasa ni kaum yang hebat. Kalau Allah binasa kaum yang lemah, lembek, tak nampak hebat Allah. Dan Allah pula binasakan dengan apa ni? Kaum yang hebat. Kemudian Allah binasa pula dengan apa? Kaum an. Allah binasa dengan apa? Ha? Apa dia? Angin. Jadi kalau kaum an hebat dan Allah binasa dengan bom, Allah tak hebat. Sampai kena ada bom baru kaum ni mati tak. Allah binasa dengan benda yang simple aja angin. Ha? Angin kadang-kadang kat sini ada. Ha, kipas berpusing ada angin. Tak ada satu pun bergoyang. Jadi angin ni terlalu lembut. Tapi Allah nak begitu hebatnya Allah nak binasa kaum yang hebat yang kuat, Allah tak perlu senjata yang kuat dan canggih. Hanya perlu angin yang lembut sahaja. Kemudian Allah beritahu lagi kehebatan kaum Ad allati yang lam yukhlaq tidak yukhlaq dicipta misluha sepertinya fil bilad di di mana-mana negeri bilad negeri jadi hebatnya kaum ad ha, ialah satu mampu membina bangunan yang tinggi yang kedua tidak ada kaum yang lain yang lebih hebat daripada mereka. Allah tidak pernah mencipta sehebat kaum ad, sekuat kaum ad di mana-mana negeri. Bagulah nampak hebat Allah. Jadi sebelum Allah beritahu, Allah binasa kaum ad ni Allah beritahu. Yang Allah binasa ni bukan orang yang kurus, bukan orang yang lemah. Ha? Tapi kaum yang sangat-sangat luar biasa kekuatannya dan tidak pernah ada di mana-mana tempat. Kemudian Allah masuk kaum Samud. Cuma sekarang Allah tanya ni, kamu tak fikir ke bagaimana hebatnya Allah? Bagaimana Allah binasakan kaum? Tapi Allah tak sebut dalam surah ni. Allah tak sebut bagaimana Allah binasakan kaum Ad. Maka kita kena carilah sebab Allah bertanya. Allah suruh kita berfikir. Oh, tak ada dalam surah ni. Ada tak disebut dalam surah lain? Cari. Dalam surah Al-Haqqah ada. Cuba tengok surah Al-Haqqah. Apa Allah buat pada kaum Ad? Fa amma samudu wa amma ya. adun Kazabat samudu wa adun bil qari'ah. Kan? Apa dia? Fa wa amma adun fa ahliku <tuk> <tuk> بريح صرصر عاتية ثم ده سخرها عليهم سبع ليال وثمانية, وثمانية أيام حسومة <سؤال> <سؤال> Kemudian Fatara hmm. Fatara al-qawma Fiha Sara'a ah. Sara'a ah ka'an A'jazu nakhlin khawiyah, khawiyah. Okey Ini Allah sebut Banyak lagi dalam surah lain Ha Allah sebut Allah binasakan kaum Ad kaum Samud ha? antaranya surah Al-Haqqah wa amma adun adapun kaum Ad fa uhliku mereka dibinasakan ha, ini kaifah menjawab soalan kaifah bagaimana Allah binasakan bagaimana jawapannya di sini iaitu Allah binasakan birihin dengan angin ha? angin bukan dengan bom bukan dengan jet pejuang ah ha? tapi dengan angin sahaja tapi angin itu sor-sorin yang begitu kuat Atiah yang sangat-sangat sejuk. Kita kalau duduk dalam peti ais boleh mati kan? Eh? Bila terlalu sejuk boleh mati. Kemudian Allah gerakkan angin tu, alaihim Allah gerakkan angin dan Allah dengan angin tu, angin tu meniup kaum Ad yang kuat tu, ha? Eh? Ada mengatakan duduk dalam gua pun angin tu pusing dia sampai dia keluar. Kemudian Allah angkat di langit. Allah angkat di udara. Hebatnya Allah dengan angin Allah boleh angkat kaum ad. Semua kaum Ad ketika itu diangkat ke langit. Kemudian berapa lama ni? Allah pusing 7 layalin 7 malam wasamaniya wasamaniya ayyam 8 hari. Allah sebut detail lah. 8 hari 7 malam. Husuman berturut-turut. Maknanya start pukul 8 pagi tadi sampai bila? Bukan sampai 8 malam ni, tak? sampai pukul 8 selepas 8 hari pusing 24 jam 8 hari 7 malam cuba bayangkan kita kalau orang pusing kita 3 1 jam je pensan rebah kemudian mak <tuk> dia masa ni masa pusing tu waktu makan <tuk> waktu makan pagi dia berhenti tak waktu makan tengah hari berhenti tak Kemudian apa hasilnya? Allah bagi tahu hasil. Fatar al qauma. Maka selepas itu kamu lihat kaumaan itu fiha sura. Ah. Apa mana sura? Ah? Sura ah mana bergelimpangan. Bergelimpangan macam mana rupa dia keannum ajazun akhlid seolah mereka macam batang pokok kurma yang gelonggong setelah lama tumbang jadi kalau kita tengok tepi-tepi pantai kan kadang-kadang pokok kelapa kan kalau dah lama tumbang dekat tepi pantai macam mana rupa dia berlubang sana berlubang sini kan ha begitulah rupa kaum ad setelah Allah pusing di udara 8 hari tujuh malam kemudian hari ke-8 tu Allah uh, junangkan mereka ke bumi kepala di bawah dan kepala mereka patah bergelimpangan seumpama pokok-pokok kurma yang telah lama tumbang. Ha. bila kita baca ayat ni dan juga dalam ayat lain baru kita rasa ya Allah hebatnya Allah. Untuk membinasakan kaum yang hebat yang kuat ni Allah hanya perlukan angin sahaja. Allah tak perlu turunkan para melekat ha? daripada langit beribu-ribu tak sebab apa? sebab Allah tu hebat jadi bila kita rasa kehebatan Allah barulah kita akan tunduk kepada perintah Allah barulah kita cinta kepada Allah subhanahu wa ta'ala ok kita berhenti setakat ayat 8 ha? soalan? silau lampu ni Ya, waktu atau di siang hari kena buat secara apakah ada dalil ya ada nabi pernah aa, satu malam nabi ter apa ni tertidur dan tak tak bangun maka nabi tak sempat salat witir pada malam tersebut dan nabi qada dengan melakukan salat duha dan salat duha kita tahu kan Genapkan Jadi kalau Nabi biasa salat duha Salat witir malam Sembilan Maka Nabi buat salat duha sepuluh Kalau biasa buat witir Malam tu tujuh Maka duha Nabi Qadar menjadi Lapan Nabi genapkan Ada dalilah Hadith tu hadith sahih Orang yang tak berakal ni Adakah orang yang Baca azan di surau masjid adakah bacaan tertentu selawat sebelum melakukan azan tak ada tak ada dalil lah yang ada dalil ialah selawat setelah azan dilakukan bagi kita yang dengar azan kita disunatkan selawat selepas azan bukan sebelum yang sebelum tu yang biasa muazzin baca Allahumma salli ala Muhammad semua tidak ada hadis ah eh? itu adalah rekaan orang-orang yang terkemudar bunyi selawat cantik tapi bila caranya tak betul, tempatnya salah maka dia dikira sebagai amalan yang bidah. Ah. Adakah baca tertentu? Okey. Jika jika waktu sebenar solat fardu telah di berlalu 15 minit, perlukah kita azan? Ah. Uh, dia ya, boleh tutup lampu dia, silau. Okey. Jika waktu sebenar solat fardu telah berlalu 15 minit, perlukah kita azan di surau masjid? Sebenarnya bukan sunnah Nabi ya melewatkan azan. Sebab azan ni tujuan utama azan ialah azan tu makna dia iklan, iklan. Iklan apa? Telah masuk waktu. Jadi kalau waktu dah masuk dah 15 minit dah setengah jam, sebenarnya tidak patut dilakukan azan. Kemudian yang kedua, mungkin orang tersalah faham. Ha? Orang tersalah faham, dia ingat bila azan dilewatkan, belum masuk. Dia pun tunggu sampai dia tertidur. Jadi yang terbaiknya, bila masuk waktu isya ke, kalau tengah kuliah pun, berhenti kuliah sekejap, azan. Itulah waktu terbaik dilakukan azan, iaitu sebaik-baik masuk waktu. Haa. Uh... Maksud orang yang tak berakal ini adalah orang yang baca Quran tak faham maksudnya sedangkan fitrahnya manusia dikurniakan akal. Mohon bantuan ustaz, saya keliru. Manusia manusia memang diberi akal dan tujuan diberi akal untuk berfikir dan tujuan berfikir yang paling besar, yang paling utama ialah berfikir tentang Allah, tentang kebesaran Allah. Kita guna akal berfikir untuk kenal pencipta kita. Untuk rasa kebesaran Allah. Dan salah satu cara berfikir untuk kena Allah ialah memahami ayat-ayat al-Quran. Jadi bila kita baca Quran, kita tak berfikir maksudnya mana kita telah kufur nikmat akal. Ha? Akal kita guna untuk fikir pasal cari dunia untuk makan, untuk berseronok. Tapi itu tak salah. Tapi tujuan akal dicipta, dianugerahkan pada kita yang paling besar ialah supaya kita berfikir tentang kebesaran Allah. Sebab itulah orang uh, Nabi sebut satu hadis, diangkat kalam tidak dikira dosa bila seseorang itu gila sehinggalah dia hatta yafiq, sehingga dia sedar mana bila dia gila tak dikira dah dia nak buat apa ke nak mengumpat ke tak ada masalah sebab dia tak berakal maka Quran bercakap dengan orang yang berakal sahaja sebab ada tanggungjawab ada perintah ada larangan yang kita perlu faham, yang perlu kita tahu dan perlu kita laksanakan jadi bila baca Quran guna akal Jangan guna mulut sahaja. Mulut membaca akan berfikir tentang maksudnya. Uh, Ustaz, untuk istighfar, untuk istighfar, waktu sahur terbaik dalam solat witir atau berhenti dan fokus istighfar. Okey, istighfar ni nak Allah tak sebut, Nabi pun tak sebut. Huh? Uh, cuma Nabi ada sebut, doa yang terbaik ialah Doa yang terbaik ialah ketika sujud dalam solat. Jadi kalau kita ada istighfar di waktu sahur, kita ada dua pilihan sama ada solat witir, habis solat witir kita istighfar. Pilihan yang ke yang kedua dan ini yang terbaik. Tengah solat witir kita istighfar dalam solat dan yang terbaik ketika sujud. Ketika sujud tu istighfarlah banyak-banyak ah ha? ataupun ketika tahiyat akhir. Bila kita istighfar ketika dalam solat Witir di waktu sahur Maka termasuk kelebihan Beristighfar di waktu sahur ha? Walaupun di dalam solat Kalau wanita Mahu pahala solat sepanjang malam Adakah kena pergi solat jemaah Di masjid seperti lelaki Ada pendapat mengatakan Wanita boleh dapat pahala solat sepanjang malam Dan tak perlu pergi solat subuh berjemaah Tapi dia hanya perlu Solat subuh di awal waktu Di rumah Ha, salat subuh di awal waktu di rumahnya Dan dia juga akan dapat pahala Bila tu? Kalau dia suruh suami dia Dia kejut suami dia Salat subuh berjemaah di masjid Maka dia dapat pahala Sebab apa? Dia mendorong Ataupun menunjuk kepada suaminya Ataupun juga kepada anaknya Dia dapat, dapat ilmu Apa ni pahala? Sebab apa? Sebab ha, suami ataupun anak buat berdasarkan tunjuk ajar dia Ataupun sebab dia yang mengejutkannya wallahu a'lam boleh tak kita solat witir dua rakaat sebelum tidur dan solat tak boleh kalau witir selesaikan terus witir ni makna genap bila kita solat dua rakaat lepas tu tidur itu bukan witir sebab dua tu genap dua tu genap jadi kalau sebut witir kena ganjikan terus kalau nak salat witi sebelum tidur, ganjikan terus. Tiga ke, satu ke, lima ke. Ataupun nak witir selepas tidur selepas tidur dan bangun tengah malam maka sebelum tidur tu tidak ada witir tidak ada witir dalam tidak ada dua witir dalam satu malam malam ataupun siang datang dulu malam ataupun siang datang dulu oh itu saya tak pasti ya eh? sebab saya lahir-lahir malam dah ada siang dah ada saya tak pasti. Wallahu uh, tolong terangkan solat malam Nabi Oi, oh, Itu boleh buka lah Google lah Macam mana cara Nabi solat Nabi secara umumnya Nabi solat sebahagian besar malam Allah sebut dalam surah al muzammil Kumil illa qalila nisfahu Salah satu caranya separuh malam Nabi solat separuh malam Au Zid alahi ataupun lebih daripada separuh malam Iaitu dua per tiga malam Awin kos minhu qalila Ataupun kurang daripada separuh Iaitu satu per tiga malam Jadi kalau ikut waktu Nabi Salat Ada tiga keadaan Kadang-kadang separuh malam Kadang-kadang dua -kadang per tiga malam Kadang-kadang satu -kadang per tiga malam Berdasarkan surah Al-Muzammil Kemudian Nabi baca surah apa? Banyak riwayat Ada kata Nabi baca satu rakaat itu Surah Baqarah Ali Imran dan An-Nisa' Ha, yang pentingnya, Nabi bila solat malam, lama. Nabi tidur sekejap, kemudian Nabi solat malam. Start solat tu, tengah malam, sampailah waktu subuh. Sampai bila datang melakukan azam, baru habis solat malam. Nabi SAW. Mana ni? Oh tak ada Nabi bila solat malam tidak ada package Macam orang Melayu buat Solat hajat, solat taubat Solat apa lagi? Solat tasbih tak ada, tak ada Itu bukan daripada Nabi Nabi Aisyah radhiyallahu anha berkata Nabi tak pernah solat malam Sama ada di bulan Ramadan Ataupun di bulan yang lain Lebih daripada 11 rakaat Dalam riwayat lain Tidak pernah Nabi solat lebih daripada Tiga belas dan Aisyah tak sebut solat apa? Maknanya solat tu adalah solat malamlah. Ada pun yang kita bila bangun malam solat tasbih, solat hajat, solat apa lagi? Solat taubat itu bukan daripada nabi ya, eh? bukan daripada nabi. Tidak ada satu hadis pun nabi bila bangun malam, nabi namakan solat tu taubat, solat hajat tak ada. Tidak ada. Okey, cukup ah. Kita tutup. Ada kisah lain tak ada kan? Oh, banyak tak apalah tanya semula. Saya ada kelas ha? Okey, kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas saya akan datang uh, besok pukul 10.30. Ha? Sambungan uh, Hurayan huraian al-asma'ul husna.